Selamat sejahtera. Terima kasih lagi bersama dengan Cikgu Aisyah Channel. Kita masuk lagi dalam tajuk Lokus dalam dua dimensi bab 8. Bab kedua terakhir dalam tingkatan 3. Ini adalah video kedua unjuran daripada video yang pertama. Video pertama tu saya cerita step by step lah. Ayat-ayat yang diorang bagi aa, dekat dalam tajuk Lokus ni. Lokus ni saya nak ulang kaji sikit. Lokus ni ialah satu titik yang bergerak eh. Yang yang mana dia membentuk satu laluan yang memenuhi syarat-syarat tertentu Dia bagi kita satu ayat, kita kena faham ayat dia Ayat itu syarat dia lah Syarat yang memenuhi kehendak macam mana laluan lokus tu Pergerakan titik yang kita kena faham ha, Yang kita kena nyatakan Jadi kita tengok satu contoh ha, Saya ada dua contoh kat sini Bolehlah cuba tengok contoh yang pertama ni dulu Yalah. Baiklah kita tengok. Rajah di bawah menunjukkan sebuah bulatan yang terterap di dalam sebuah segi empat J, L, N, Q yang dilukis pada grid segi empat sama. Uh, A, B, C ialah titik yang bergerak dalam rajah itu. Apa tu A, B, C? Ah, ni yang sini setiap soalan ni ada A, B, C yang mana dia suruh kita nyatakan yang A ni nyatakan lokus titik A eh, dengan keadaan jaraknya sentiasa 3 unit daripada titik O. Ha, mana titik O? Ni titik O ni. Ha, ni titik O. Jadi, tiga unit. Sentiasa tiga unit. Ha, jadi, kalau nak tahu sentiasa tiga unit, kita tengoklah ha, titik dia yang mana. Kita susun tengok ni. Kosong, satu unit, satu kotak. Dua unit, dua kotak. Tiga unit, tiga kotak. Ha, ni pun sama. Ah, ha, sentiasa. So, perkataan yang dia dipakai sentiasa tiga unit dari titik O. Ni ha, sebab kurungan ni. Nampak? Ha, jadi ayat dia tu maksudnya sentiasa 3 unit dari titik O oh, daripada satu titik je sentiasa 3 unit. Jadi sebenarnya apa yang dia minta jawapan A kamu adalah bulatan bulatan KMPR Ah ha, sentiasa 3 unit eh bulatan ni. Pak. Mana ni? Ni satu, ni dua, ni tiga. Ah ha, ni satu, ni dua, ni tiga. 1 2 3 satu, dua, tiga. Ah, ha, nampak? Tiga unit. Maksudnya tiga kotak. Always tiga kotak. Always tiga unit. Setiap kali dia melalui jarak dia dengan kosong tu. Jadi bulatan yang terlibat pergerakan lokus titik A tu adalah bulatan K, M, P, R. ah ha, ni bulatan ni. pak ah ha, bulatan ni. Bulatan ni dia sentiasa tiga unit dari titik O oh, tersebut. Ha, tu je lah. Tak payah lukis apa-apa. Yang ni kita hanya nyatakan. Dia pun minta apa? Nyatakan. Betul tak? Ha, jadi kita nyatakan lah. Bukan suruh lukis. Okey yang kita tengok yang B pula. Dia punya soalan sama juga. Nyatakan lokus titik B dengan keadaan jarak sentiasa sama. Sentiasa sama dari garis RM dan KP. Mana RM ni? RM K, P. Ha, ni K. Ini P. Haa, ni P ni. Saya dah terconteng tadi. Haa, ni P. Haa, K, P, R, M. Garis dia sentiasa sama. Jadi, saya nampak... K, P, R, M. Garis yang sentiasa... Itu Sentiasa sama adalah... L, Q eh dengan jn ah ha, ni garis dia ni garisnya dengan ni garisnya okey kita tengok eh dia punya garis dia aku tengok saya lukis mana dia? hmm cepat ni antara tengah, tengah ni kan saya dah lukis garis dia kan kita tengok rm mana rm ah ha, ni ni tengah-tengah ni garis rm kita ah ha, tu nampak oh tu tebal sikit rm tu okey kemudian kp mana tengah-tengah kp ni Haa, KP kita tu ni Haa, tu dia Haa, okay, KP dia macam tu Jadi ada dua garis ni ha, Itu dalam kelas yang seterusnya Ini uh, kelas uh, pada video yang saya Pada video yang lepas Kita ada bincang kan Macam mana nak cari uh, Jarak yang sentiasa sama Daripada dua garis Yang bersilang ha, Jadi dua garis yang bersilang mana? Dia punya adalah pembahagi dua pembahagi dua garis yang silang maksudnya garis inilah hanya suka pensel J n dengan l q ni garis dia pak ni si garis Haa. pak jadi lokus b kamu tu adalah garis JN dan LQ Haa ni garis ni JN LQ Dia tak suruh saya lukis pun Dia suruh nyatakan Tak bisa nyatakan lah JN dengan LQ adalah Satu lokus titik B Yang sentiasa sama Daripada garis RM dengan KP Ha, boleh ya Seterusnya Nyatakan lokus titik C dengan keadaan jarak yang sentiasa sama dengan garis JQ dan NQ. Eh, dia minta kita nyatakan jugalah. Eh, sentiasa sama dengan garis JQ. Mana JQ kita? Eh? Ah, ha, ni jadi JQ. NQ? Ni NQ. Ah, ha, ni JQ. Ah, ha, ni JQ. Mana garis Ha, Mesti pekat ke sikit garis tu. JQ ni tepi ni JQ ha ni JQ mana NQ NQ tepi ni nampak ni NQ ha ni okey yang si bulat JQ NQ ha ni L shape ni dia kata sentiasa sama dengan garis JQ dengan NQ jadi saya kata dia punya garis tersebut ada garis LQ ni lah tengah, tengah ni ha tengok garis ni yang ni yang ni pensel yang saya lukis ni Garis tu menunjukkan ialah locus C yang mana jarak dia sentiasa sama dengan garis JQ dengan NQ. Ha, ni garis sentiasa sama. Jadi jawapan dia adalah garis LQ. Ha, yang ni dia suruh kita nyata tak suruh kita lukis. Tapi kalau dengan melukis tu membantu kita boleh untuk faham kat mana locusnya boleh lukis kat atas gambar tu. Jom kita tengok soalan yang seterusnya. Baiklah, raja di bawah menunjukkan sisi 4 PQRS. Yang XY adalah dua titik yang bergerak di dalam sisi empat itu Pada raja itu bina ha, Bina ni maksudnya kena lukis lah Bina ni kena lukis yang Tadi kena nyatakan ni kena lukis Bina lokus bagi titik X Yang bergerak dengan keadaannya Sentiasa sama dari titik Q dan R Mana Q dan R ha, ni. Sentiasa sama daripada titik Q dan R Ini kalau video lepas ni saya dah cerita ni Lokus X yang sentiasa Sama Dari dua titik ha, Ini pembahagi dua sama serenjang Okey. Pembahagi dua sama serenjang ke atas garis Q dan R. Ha, jom kita kena pakai jangka lukis lah nak lukis ni. Baiklah. Ha, Okey. Ambil jarum ni. Saya sukalah jarum tajam je ni. Senang nak ha, uh, nak grip kan. Pembukaan dia antara jarum dengan pensel 2 per 3 tau. Dia panjang garis QR ni. Ini 2 per 3. Okey, yang ni awak garis atas satu. Garis bawah satu. Eh, okay. jarum ni jangan ubah tau. Kau dudukkan dia dengan pensel. Dia punya jarak ni kekalkan. Pindah pula jarum ni pada Q punya titik. Okey, kita buat silang pada garis yang kita dah lukis tadi tu. Oh, ni tak kena ni. Ni tak kena nampak ni. Tak kena. So, saya pindah balik pada R bagi dia kena. Hmm, okay, tak kena. Kemudian pakai pensel cantumkan kawasan yang bersilang tu. Eh? Dah cantum kawasan bersilang tu, ah yang ni kita panggil pembahagi dua sama serenjang. Ha, tapi perkataan yang mereka pakai, dia kata bergerak di dalam. Bergerak di dalam sisi empat itu. Bergerak di dalam. Jadi yang belah atas ni kita tak nak. Kita nak yang belah dalam lah. Ha, yang ni belah dalam ni. Pak. Ah ha, ni. Dalam gambar. Sebab so, dia punya kata bergerak di dalam sisi empat tu. Ha, ni. So garis ni kat belah dalam ni lah. Ha, ni garis dalam ni eh. Okey settle A. Ha, ini adalah locus titik X. Eh. Locus X. Alright. Jom kita lukis pula yang seterus, seterusnya bina lokus bagi titik Y yang bergerak dengan jaraknya sentiasa 2.5 cm daripada titik S. Sentiasa 2.5 daripada titik S. Yang ni pun saya dah hajar dekat dalam video yang sebelumnya ni. So dia kata sentiasa daripada satu titik maksudnya dia adalah bulatan. Jadi dia kata daripada titik S mana S. Ha, ni S saya nak bulatkan circle S ni bagi nampak sikit. Eh, Letakkan jarum dekat S ni. Tapi sebelum letak jarum tu, kita kena ukur dulu. Ter -ter kita punya bukaan ni 2.5 cm. Okey, 2.5 cm. Dan buka 2.5 cm. Jarum ni letak dekat S. Lepas kamu buat lengkok dia. Sebab dia memang bulatan. Ha, dia memang bulatan. Kalau dia kata sentiasa pada, dari satu titik, dia memang bulatan. Tapi dia bukan satu bulatan penuh sebab dia nak bergerak dekat dalam sisi empat tu kan. Jadi saya buat separuh je lah. Kalau penuh dia dah kat luar kan. Ha, jadi yang lengkok inilah kita kenal dia sebagai locus Y. Yang last kali dia tanya, ni settle lah eh. Ha, ni kita dah settle, yang ni kita dah settle eh. Ha. Yang ni kita kena lukis bulatan. Maksudnya 2.5 tu je jari dia lah tu kan. Yang C pula seterusnya tandakan simbol macam ni. Kedudukan bagi persilangan locus X dan Y. Oh dia dah bersilang tadi kan. Ha, dia silang kat mana ni. Ha, nampak ni dia bersilang. Jadi tempat dia bersilang tu kita tandalah dengan ni. Ah, ha, menjawablah soalan C ni. Dia suruh kita tanda kan. Ah, ha, settle. Ah, ha, dapatlah markah. Okey, saya bagi contoh. Contoh ni, awak satu kamu kena nyatakan, satu lagi bina ataupun dalam kes ni kena lukislah. Ah, ha, kena lukis dekat gambar tu. Jadi, macam ni awak boleh padam belah luar ni. Kita nak locus x tu berada di dalam. Ah, ha, jadi bila kamu lukis pembahagi dua sama serenjang tu, make sure garis tu berada di dalam ha, gambar tu lah. Yang belah dah luar ni sebagai kita punya guide je lah. Ini okay. ni sebagai kita punya guide. Ha, lepas ni saya buat garis garis dot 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 ni sebagai guide kita lah. Ha, um, okay. Uh, dash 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 ni eh. Garis putus-putus ni sebagai kita punya guide untuk melukis pembahagi dua sama serenjang. Tapi yang penting ialah garis locus X tu mesti berada dekat tengah dalam. Dalam sisi empat itu. Baiklah, kita sakat sini saja video saya dalam tajuk lokus. Kena buat banyak lagi soalan. Baru korang biasa dengan syarat-syarat yang diberikan tu. Nantikan saya dalam video yang terakhir tingkatan 3 iaitu garis lurus iaitu bab 9 eh. Saya juga ada sediakan video-video pendek dah sekarang ha, sebab saya nak buat video pendek bagi bantu pelajar-pelajar faham soalan-soalan yang saya ambil daripada buku-buku ha, daripada kertas soalan eh? Ha, satu video satu soalan pendek saja untuk kamu faham strategi untuk jawab soalan kalau soalan lebih kurang macam tu keluar kalau keluar soalan sama lagi bagus kan <laughs> okeylah kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya bab 9 salah silap saya minta maaf eh Nah, bersamalah terus bersama Cikgu Aisyah. Ajak kawan-kawan tengok Cikgu Aisyah channel. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Woo! check u aisha channel